Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tajuk yang saya akan sampaikan untuk subjek psikologi dakwah ni adalah motivasi dakwah menerusi konsep mengingati mati. Alhamdulillah, kita masih lagi diberi peluang untuk hidup di atas bumi Allah pada hari ini. Sewaktu orang lain yang mungkin sebaya umur dengan kita sendiri, mungkin pekerjaan sama dengan pekerjaan kita, akan tetapi Allah masih lagi memberi peluang dan ruang untuk kita hidup di atas dunia ini beserta dengan nikmat-nikmat yang tak pernah putus yang Allah bagi kepada kita. Jadi kematian ini satu kepastian, dan kematian ini perkara yang akan berlaku, dan kematian ini adalah satu ujian yang amat-amat besar, yang paling besar sepanjang kita hidup di atas dunia. Kerana dengan kematian ini ramai insan-insan yang akan bersedih, termasuklah ahli keluarga kita yang terdekat, waris-waris kita, kawan-kawan kita. Tetapi apakah daya, itu bukannya kuasa kita untuk nak menolak ataupun kita nak menghalang daripada terpisahnya ruh daripada jasad kita. Ketika mana Allah berfirman di dalam surah Al-Imran yang bermaksud tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan mati, dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu. Barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh ia telah beruntung. Kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Maka cukup jelas ayat yang maksud ayat yang telah dibacakan tadi, dan juga boleh diambil iktibar daripada ayat tadi. Memang tidak terlepas manusia untuk merasai saat kematian. Bahkan bukan manusia sahaja, termasuklah haiwan, tumbuh-tumbuhan, gunung gana dan sebagainya. Jadi apa yang kita perlu tengok, apa yang kita perlu tahu, tanda-tanda orang yang mati ataupun meninggal dunia dalam kebaikan, ataupun disebut juga sebagai husnul khatimah. Golongan yang pertama adalah semestinya orang Islam ataupun Muslim yang mengucap ataupun yang bersyahadah dengan syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, yang mengucapkan dengan lidahnya, yang menerima dengan hatinya, dan menzahirkan dengan perbuatannya. Maka sangat-sangat beruntung orang-orang ini yang bersyahadah, termasuklah kita sendiri. Golongan yang kedua pula adalah golongan yang diambil nyawanya pada ketika malam ataupun hari Jumaat. Dan golongan yang ketiga pula adalah golongan yang mampu melafazkan syahadah sewaktu dia bertarung dengan sakaratul maut. Dan golongan yang keempat adalah golongan ibu yang sedang melahirkan anak
yang sedang bertarung nyawa untuk melahirkan seorang anak, jika dia mati di dalam keadaan sedemikian, maka tidak lain tidak bukan tempatnya adalah syurga. Jadi apakah persediaan yang kita perlu buat, yang perlu kita lakukan, yang perlu kita standby, yang perlu kita teruskan? Yang pertama, kita kena sentiasa bertaubat kepada Allah. Baik bertaubat macam mana pun, kita kena bertaubat secara ikhlas, bertaubat nasuha, bertaubat dengan bersungguh-sungguh, berazam dan nekat untuk tidak mengulangi lagi segala dosa-dosa yang telah kita lakukan. Dan yang keduanya adalah perlu banyakkan amal jariah. Dan seterusnya adalah persediaan kita untuk menghadapi mati ni, kita perlulah menyelesaikan hutang kita sebelum kita meninggal. Rasulullah ada menyebut dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ruh seseorang mukmin itu tergantung-gantung, dihalang daripada tempat yang mulia dengan sebab hutangnya, sehinggalah hutangnya dilunaskan. Hadis riwayat At-Tirmizi. Kesimpulannya, beribadahlah, beramallah, berbuat baiklah, supaya setiap apa yang kita buat di dunia ini, setiap kebaikan yang kita buat di dunia ini menjadi bekalan, menjadi benteng, menjadi perisai, menjadi pemberat timbangan untuk kita di akhirat kelak, ketika mana kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.